Pada 25 November 2021 telah berlangsungnya lawatan kerja pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik ke Seksyen K9 Langkawi, Kedah Darul Aman. Lawatan kerja ini telah dihadiri oleh Yang Dihormati Komisioner Polis Datuk Razaluddin bin Hussein, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, Yang Dihormati Deputi Komisioner Polis Datuk Muhammad Rozi bin Syari, Timbalan Ketua Polis Kedah, Delegasi Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman dan juga Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kontingen. Lawatan ini adalah sempena mesyuarat Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik se-Malaysia yang telah diadakan di Langkawi bermula 23 hingga 26 November 2021 dan juga untuk melawat Tapak Sekretariat Nukleus Narkotik SNN Langkawi yang berada di hadapan bangunan Seksyen K9 Langkawi. SNN adalah salah satu unit di bawah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik yang bakal diwujudkan untuk membenteras penyelupan dadah khususnya di perairan Langkawi. Seksyen K9 Langkawi Kedah telah dirasmikan pada 4 April 2021 yang lalu oleh Yang Dihormati Ketua Polis Negara semasa itu. Tujuan utama penubuhannya adalah untuk membenteras jenayah seperti mengesan penjenayah, mengesan dadah dan senjata api serta mengesan anggota, badan atau mayat dan juga membantu kes-kes jenayah, kadaver, dadah dan letupan di pintu-pintu masuk utama Pulau Langkawi ini. Kekuatan anggota di Seksyen K9 Langkawi Kedah adalah seramai 5 orang anggota dan kategori K9 yang berada di seksyen ini adalah K9 bahagian jenayah, kadaver, K9 bahagian narkotik dan juga K9 bahagian letupan dan senjata api. Lawatan kerja ini dimulakan dengan tayangan montaj evolusi penubuhan unit K9 Polis Diraja Malaysia dan diteruskan dengan pertunjukan demonstrasi unit K9 Polis Diraja Malaysia yang telah berkolaborasi bersama JSJ dan juga JSJN Kontingen Kedah. Setelah itu, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik telah berbesar hati untuk menyampaikan sumbangan iaitu makanan K9 kepada Seksyen K9 Langkawi Kedah. Kehadiran Yang Dihormati Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik bersama Delegasi Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik ini adalah amat disanjung tinggi dan ia pastinya akan menjadi lipatan sejarah dan tanda kenangan kepada unit K9 Polis Diraja Malaysia. Bersama kita mencegah jenayah. Kalau bukan kita, siapa lagi?